Sementara itu, Perdana Menteri turut mengumumkan kerajaan melalui Kementerian Menteri Pertanian dan Industri Makanan MAFI memberi kelulusan peruntukan RM4.47 juta daripada Tabung Bencana Pertanian bagi membantu 29 pertubuhan peladang dan 483 ahli yang terjejas akibat bencana alam tahun ini. Peruntukan pembangunan semula projek agro makanan ataupun PPSPA ini akan disalurkan melalui LPP di 7 buah negeri iaitu Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Kelantan dan Terengganu. Dalam pada itu, Nafas turut mengumumkan agihan kadar dividen sebanyak 8% bagi skim pelaburan khas peladang SPKP Dana Peladang Kebangsaan DPK untuk tahun keuangan berakhir Disember 2021. Pengagihan itu membabitkan jumlah pembayaran RM8.5 juta yang akan memberi manfaat kepada hampir 6,000 pelabur dalam kalangan ahli peladang dan dibayar pada Jun ini.